Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita nak sambung penentuan formula molekul. Okay, kelas yang lepas kita dah tentukan formula empirik. So sekarang ni kita nak tentukan formula molekul. Okay, seperti yang kita dah belajar, formula empirik adalah formula kimia yang menunjukkan nisbah teringkas. Dan mana formula molekul pula adalah formula kimia yang menunjukkan bilangan unsur, bilangan atom unsur yang sebenar. Okey, jadi ini adalah kita punya persamaan lah. Okey, apa yang kita boleh dapat? Kita tengok formula molekul sama dengan dalam kurungan formula empirik darab dengan N. Okey, bermaksud kalau kita nak cari formula molekul, kita letakkan sahaja kita punya formula empirik. Contohnya C6H6O1. Kemudian cikgu letak N cikgu 2. Okey, jadi formula molekul cikgu adalah C2H12O2. Okey, itu maksud dia. Kenapa N tu dia tulis N kecil? Bermaksud nombor kecil yang kita kena darabkan. Bukannya kita letak di depan seperti ni. Okey, so kita tengok beberapa contoh. Contohnya air. Okey, H2O. H2O adalah formula teringkas, okay? Formula kimia yang mempunyai nilai yang paling ringkas, okay? Jadi cikgu letakkan H2O dekat dalam kurungan, okay? Kemudian 1 ni adalah cikgu punya N, okay? Jadi H2O darab 1, so dapat H2O juga. So nilai N adalah 1, maka H2O ni adalah formula molekul bagi air. Okay, kita tengok pula untuk hidrazin. Okay, hidrazin bilangan N dia kena ada 2. Okay, jadi cikgu gantikan 2 di luar ni. Cikgu darabkan N2, H2 darab 2, 4. Okay, so ini adalah formula molekul bagi hidrazin. Dan ini adalah formula empirik bagi hidrazin. Okay, sama juga untuk propena. Okay, yang dalam kurungan ni adalah formula empirik. Formula molekul kita darabkan saja. So dapat C3H6. Untuk benzina, formula empirik dia adalah CH. Kita darabkan dengan 6, so kita akan dapat C6H6. Okey, senang kan? Okey, kita tengok contoh. Okey, sekiranya kita diberi satu formula empirik CH2, okey, yang mana molekul relatif. Okey, ini kita nak tengok jika kita diberi satu maklumat lain, iaitu GC molekul relatif ataupun JMR, yang lagi JMR, JAR, JFR. Okey, apakah formula molekul sebatian? Okey, jadi dekat sini kita ada formula empirik tapi kita tak ada N. Okey, jadi menggunakan JMR kita boleh cari N. Okey, cara dia senang saja. Okey, kita letak macam ni. Kalau formula empirik kita CH2 darab N sama dengan formula molekul, okey, makanya kalau dalam ni cikgu letak JMR CH2 darab N akan sama juga dengan JMR yang sebenar, kan? Okay, jadi cikgu pun tulis, okey, 12 tambah dengan 2 darab 2 dalam kurungan N. Okey, JMR tadi untuk yang sebenar ialah 56. So cikgu boleh cari nilai N. Jadi cikgu pun tekan kalkulator, cikgu dapat nilai N cikgu adalah 4. Okey, jadi kita gantikan semula nombor 4 ni ke sini dan kita akan dapat formula molekul. So contoh cikgu gantikan dengan 4, so dapatlah C4 dan H8. Okey, semudah itu saja. Okey, maksudnya dekat sini goal kita nak cari N. Okey. Kita tengok contoh 16. Okey, contoh 16 dia bagi kita maklumat gram. Okey, unsur Y yang bertindak balas dengan bromin dan menghasilkan 16 gram sebatian dengan formula empirik YBr kuasa 2. Okey, tentukan jisim atom relatif Y.
Okey, yang ni pula dia suruh kita cari JAR. So, kita tengok apa yang kita boleh buat. Okey, kita tengok penyelesaian. Okey, sebatian ini terdiri daripada unsur Y dan bromin. Okey, jadi unsur Y tambah jisim bromin untuk mendapat